Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Do you hear my voice? If yes, please show me thumbs up. Okay, syukran. Kaifa halukum? Okay, Yaman, is it here? Okay, Sophie. Yaman, Jami'an? Jaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah Azrina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Ustazah Azrina. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayya nakra istighfar salasa marrat. Wahid isnani salasa iddah. Astagfirullah. Okay, sama-sama. Istighfar salah sama rot. Bahai isnani salah sa'idah. Astagfirullah. Louder. Al-Azim. Al-Rasulullah. Al-Ilaha. Doa in Malay.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hakim, Ya Syekh, Ya Kau Ya Maha Berilmu, Maha Maha Cerdas, kurniakanlah bagi kami ilmu serta kebijaksanaanmu agar kami rumahmu di dunia ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Okay, before we start, as usual, Ustazah will share to you about hadith of the week. Do you remember what the hadith for this week, students? Yeah. Thank you, ma'am. Sorry? Again? Okay, hadith for this week is okay. Hifzul lisan wal yad min at-ta'adi. Okay. Keeping tongue and hand from the offense. Abi Musa al-Ashari radiyallahu an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul muslimina afdal qala man salama al-muslimuna min lisanihi wa yadihi muttafaq alaih. So Abu Musa narrated that he asked Allah Messenger, who is the best? Okay, so who is a good Muslim? So the Prophet replied, one who avoids harming Muslim with his tongue and hands. This is Al-Bukhari punya riwayah. So the narrator nama dia Abu Musa Al-Ashari. Siapa Abu Musa Al-Ashari ni? Okay, Abu Musa was the companion of the Prophet Muhammad. Okay, he's a very important figure in the Islamic history. So Abu Musa originally come from Yemen. Okay. Dia punya tribe nama dia Ashar. He live in the pre-Islamic period. So he accepted Islam kat mana? Dekat Mekah. And prior to the hijrah and return to his native Yemen to spread the dakwah to of Islam. So the lesson from this hadith is number one, the best among Muslims those who avoid harming others. Maksudnya antara yang baik, orang yang paling baik adalah orang yang menjauhkan diri daripada menyakiti hati orang lain, menyakitkan orang lain. Okay, number two, we should never curse anybody. Okay, maksudnya kat sini saying something that hurts or make the people who anger at you is not allowed in Islam. Maksudnya Islam tidak membenarkan Muslim, kita semua orang Islam, untuk buat orang lain marah, orang buat orang lain sakit hati. It's not allowed in Islam. Okay, then kejap. So we should avoid saying or doing things that cause friends to fight or to be divided. So maksudnya kat sini kita kena jauhkan dan cari pertengkaran, pergaduhan, maki hamun. Okay, itu semua think a bad thing. Okay, so you have to try to be positive and be a good Muslim. Understand? Understand. So can we shout or scream angrily to our family? Yes or no? No. Why? Kenapa tak boleh buat macam tu? Kita tanya ni lah. Kita tanya. Naufal, kenapa tak boleh scream dekat people, dekat orang lain?
menjerit atau marah. Kenapa? Nanti di kawan marah. Dengar, tak dengar apa dia? Nanti kalau kacau berai, dia kena marah. Dia kena cuci. Teacher tak dengar sangat, tak jelas sangat suara awak. Teacher tanya kenapa kita tak boleh marah orang ataupun menjerit dekat orang lain. Kenapa? Dekat you punya family or you punya kawan. Sebab kawan tengah belajar. Ya, tengah buat kerja. Oh, okay. Thank you. So, sebabnya kalau kita menjerit dekat orang, kita marah-marah dekat orang, maksudnya kita dia akan menyebabkan suasana tu tak aman lah. Okay. So, cuba untuk bercakap. Boleh nak ni dengan orang, tapi teguran adalah teguran secara baik dan bijaksana. Okay? Supaya orang tak sakit hati. So just be a nice person. Everyone will like you. Okay. In terms of your action, in terms of your saying. Okay, Al-An, we continue our topic. Kita belajar topik apa yesterday? Yesterday kita belajar topik apa? Al apa? Al-Masjid. Okey, buka buku surat yang ada Al-Masjid tu sekarang. Ya, muka 41 ke? Buku apa, teacher? Okay, buku teks, buku kitab Ad-Durus, yang mencari daftar. Okay, semalam kita sambung yang semalam. Semalam kita, okay, kita sambung yang tulis nota dalam buku nombor 8. Ustazah, yang buku yang mana? Buku ni, sayang. Teacher, semalam saya tak ada. Okay, macam ni. Semua orang ambil buku kitab Ad-Durus, buku teks. Buka muka surat 41. Ambil juga buku tulis. Hari ini kita akan sambung tulis nota. Kita tulis sampai mana dah semalam? Sampai mana? Tengok semua orang cek buku masing-masing. 10. Sampai 10. Apa, Sufi? Sorry? Tak dengar. Sampai market. Again? Sampai market. Asuk. Okay. Okey, ambil buku 28. Okey, untuk yang tak datang semalam, kita dah belajar tajuk Al-Masjid. So, semua orang tanya lagi buku apa? Buku nombor 8 dengan buku teks. Okey. Hari ni kita akan pakai buku nombor 8 untuk tulis notes. Kita sambung. Okay, ini adalah ini al-qiraah lah kita lah yang kita baca hari tu semalam. Okay. Asma'u al-mu'azzin yunadi nisqalah fi masjid kabir fi wasatil al-madinah qaribun min baiti ba'idun anisuk. Okay. Sampai sini.
Suq. Suq is market. Yusalli al-Muslim khamsa marratin. Okay, marrat ni kali. Banyak kali. Lima kali. Maksudnya orang Muslim salat lima kali. Usalli fil masjid khamsa salawatin. Saya salat di masjid lima kali. Lima kali salat lah. As-subuh wa zuhru wal asr wal maghrib. And then wal isya ba'da salat al maghrib zalikal masjid nazif. Okay, hari ni kita sambung yusalli al muslim al khamsa marrat. Okay, so apa word awak tak faham kat sini? Yusalli is yusalli al muslim. Okay, khamsa lima kali. Okay, tak apa, tulis dalam nombor 8, kita sambung nombor 11 kan? Korang dah ada buka buku nombor 8 tu, tengok sikit. Tunjukkan teacher. Nanti tak tahu pula pakai buku apa. Abu, where's your book, Abu? Abu mana buku? Aisyah, Nabila, Hafi, Seif, do you have your book? Aisyah? Hafi? Boleh beritahu tu? Saya pakai tak. Ya, cakap lila dah bising dah. Okay, good. Semua orang ada. Okay, jom kita start. So, Qaribun min baiti yusalli al-muslim khamsa marrat. Okay, so kat sini you have to know the word al-muslim. Nombor 11 dah ya semua. Okay. Nombor 11. Okay. 11. Okay, 11, al-Muslim. You have to know the word al-Muslim. Al-Muslim maksudnya orang Islam. Okay, orang Islam. Ya, ini berapa? Je. Yang saya tulis jugalah. Kita tak tulis pun tak apa sebab kita nak continue je kat bawah tu. Je. Okay, tulislah. Yang saya buat semalam tu saya buat dekat dalam kertas. Hari ni dah ada buku belum? Ada. Buku 8. Nanti awak salin dekat tampal atau salin dekat buku nombor 8 ya Zarif. Okay, kejap. Alah kejap ya. Teacher tulis tau. Ya, teacher nak padam. Sebab tukar teacher letak kat bawah. Teacher tak nampak nak tulis. Yang dekat muka surat yang dekat sebelah lagi tu dah tak muat, boleh sambung kat sebelah kan? Of course lah boleh. Kalau tak muat terus dia sambung. Okay. Okay, nombor 11. Al-Muslim. Ingat Muslim teacher ajar apa? Orang Muslim. Orang Islam ataupun orang Muslim. Jangan cakap tak tahu pula. Orang Islam apa dalam bahasa Arab? Of course lah, Muslim. Okay. Kita orang Melayu, kita pinjam kata Arab. Muslim. So, Muslim. Muslim jugalah. Okay, lepas tu
usolli. You have to know the word usolli. Kita setiap hari kita solat, kita pun sebut usolli fardu turi, betul tak? Teacher dah siap, teacher. Okay, number 3. Marotin. Time. Teacher, nombor 1 ada? Nombor 11 lah. Sambung semalam. Teacher. Sekejap. Ya. Sekejap yang lain. Ha, kenapa? Yang nombor 3 tak yang teacher buat yang tu. Apa yang tanya teacher tu? Teacher tak nampak dia. Awak tutup dia. Jeffrey belum lagi. Kenapa Jeffrey? Jeffrey belum lagi tulis. Tak, tadi yang nak tanya soalan teacher tu, bagi tahu teacher jelas sikit, kita tak dengar. Amin. Mana ni nombor 3? Nombor 13 dah. Kita sambung yang semalam. Ni nombor 11, ni nombor 12, ni nombor 13. Okay, faham? Semalam kita stop sampai nombor 10. Sebab tu hari ni kita sambung lagi. Ustazah dah. Okay, baik. Ustazah dah. Okay, asubuh. I have to know the word asubuh, maksudnya subuh. Asubuh. Saya dah siap. Okay, subuh is subuh.
Dah siap. Dah siap. Dah siap. Sambung. Okay, dah siap. Continue. 15. Subuh. Wah, awak nampak the word wah tu? Wah tu maksudnya n. N eh? Wah tu maksudnya n. In Arabic, wah tu n. Wah zuhru. N zuhru. Zuhru, Zuhur. Ija, Zuhur nak ija. Kalau nak Z-U-H-O-R. No, this is in English. Oh, okay. Zuh. Da. Okay. Al-Asr. Al-Asr is Asar. Atau Asr. Teacher dan bawa so tu ada memang ada ni kan ada baris eh. Ada siap. Teacher bawa so tu. Ni tengok ni baris je. Al-Maghrib. Okay, lepas tu maghrib kalau isyak al isyak. Tengok kau baca dulu Dina. Baca Dina pula. Okay, Al-Isyak bermakna Isyak ya. Okay.
Lepas tu nombor 19. Al-Isyak. Summa so'ala ba'da salatul maghrib. Selepas salat maghrib. Zalikal masjid nazi wa jamin. Masjid itu. Okay, kita dah belajar the word zalika. Ingat. Zalika. Masjid nazis. Is clean. Jamil is beautiful. Dia nak cakap. Masjid ni bersih dah. Cantik. Nazif? Ya. Okay, tak nazif ni maksudnya bersih. Nazif is clean. Clean, bersih. Satu lagi, the last one is jamil. Nombor 15 dah siap, cik nak padam. Belum. 15 ke atas ni. Az-Zuhru. Belum. Saya cepat sikit. Kalau siap beritahu yang belum tu. Dan. Kaza. Ya. Itu kat bawah sini ni ada baris bawah. Ya? Baris bawah. Nazif. Yang dekat Isyak tu. Yeah, then. Tak ada tu, silap. Ha? Kita clean dah siap. Siap macam ni. Kejap. Ya, macam ni. Ha. Okay. Teacher dah siap. Dah siap sampai mana? Dah siap sampai Teacher dah siap. Sampai 19. Okay. Dah siap. Okay sayang, nombor 20. Nombor 20 belum. Jamil. Jamil ni maksudnya beautiful. Cerah. Sampai 20 teacher dah siap sampai 20 teacher. Okay, Ustazah bagi masa 4 minutes untuk all of you rest. Rehat. You may go to toilet. You want to drink, you may go. Okay teacher.
Dah siap nombor 20. Rest, rest. Apa dah siap dah pada 20? Dah siap dah nombor 20. Okay, okay, rest. Teacher, saya tak penat lagi nak buat lagi. Apa? Nanti lepas no, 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 buat latihan kat sebelah. Ah, nak buat latihan apa? Siapa tu? Rashad. Mana Rashad? Rashad, apa tak ada kamera? Sansa nak tak nampak Rashad. Haa, ada pun. Rindu Rashad ke? Ustazah rindu Rashad ke? Ish, malu dah semua anak murid Ustazah. Ustazah, bagilah latihan lagi. Ya, kejap lagi. Ya, sabarlah. Sabarlah, Rashad. Rashad kuat lagi. Rashad kuat. Sabar. Rashad dah breakfast ke? Breakfast apa-apa pun lagi, teacher. Saya ada breakfast. Saya breakfast dia. Minum air dulu. Teacher. Ya. Saya dah siap nombor 20. Ustazah. Wow. Ustazah. Saya nak buat rumah baru. Ustazah. Boleh cakap kan? Oh, Ustazah. Ya. Ya. Yang beautiful tu Jamil ke Hamid? Salah. Ni, titik dan titik ni bawah ni. Oh, Jamil. Ustazah dia breakfast. Ya. Ustazah makan apa breakfast? Makan apa? Ustazah makan cili pedas ke? Bunda makan cili pedas ni. Ustazah nak minum air tak? Cili pedas tak cukup. Aku nak makan cili pedas. Breakfast lah. Eh, Ustazah minyak air minum. Ya, macam roti. You boleh on tu. Baru-baru je. Apa? Ustazah, rasa nak baru-baru. Nak makan apa? Nasi lemak. Saya pun makan nasi lemak. Ustazah, saya makan nasi lemak hari ni. Saya makan roti. Alah, Ustazah makan spaghetti lah. Ustazah nak pergi kelas mana lepas ni? Lepas ni dua Hamid. Dua Hamid? Betang. Ustazah, ya, nanti rumah nanti baru. Macam biasa ke je? Rashad. Mengaji macam biasa ke? Ya, macam biasa. Orang ni kita orang tak ada nama. Cakap macam kali dah. Awak nak buat rumah baru, Rashad? Haa, Rashad. Apa yang kau ni je, Rashad? Haa. Sana sini, awak cakap. Haa, sekarang tak boleh dah siap je. Rashad, Rashad kat mana tu? Rashad kat rumah tapi Rashad nak buat rumah baru. Rumah baru kat mana? Sarawak. Rashad nak. Kat Sarawak? Tak ada. Rashad nak buat rumah baru. Dekat rumah Ustazah. Ustazah kat ni. Ustazah kat mana? Dengar je. Saya Kuala Sangat. Rumah saya. Adalah satu tempat. Saya bolehlah pergi rumah Ustazah. Boleh. Saya Taman Jasa. Tak. Apa rahsia anda buat rumah dekat dengan rumah Ustazah? Ha. Teacher, saya dekat dengan rumah Teacher Sheila. Ya, betul. Rumah Teacher Sheila dekat apa tu, dekat Rawang. Saya dekat Kuala Sangor. Jauhnya rumah awak. Saya dah. Kat sana luar sikit. Teacher duduk area Gombak ni je. Gombak. Saya duduk kat batu kes, teacher. Teacher, saya duduk kat batu kes. Batu kes? Sama. Saya dekat Gombak. Saya duduk kat batu kes. No. Alright. So, masa 4 minit dah habis, eh? Yes. Sufi. Apa? Rumah awak dekat dengan rumah saya sebab rumah saya pun dekat Batu Kins. Oh, saya kat Batu Kins. Ya, lapan. Saya mengaji dengan Ustazah kat Batu Kins. Saya punya rumah ni apa? Angsa
nampak. Tadi kita dah siap buat semua notes tu, then it's time for you to do the exercise. You will find this you will find this exercise, right? Page 42. Page 42. 42. Okay. Jumpa. Dua. Buku aktiviti tu Ustazah? Tak, buku sama. Next page je. Oh, ni. Next page. Ni. Dia buku ni ke? Dia buku sama. Buku sama. Page lain je. Ah, betul. Okay. Let's we continue. Al-Asila Al-Nimu Al-Nas. Isu fahamkan soalan ni berdasarkan tadi. Okay, so dia tanya Adik and Asya sama Fi Alina. Dah sebentar. Okay, Asub. Okay, ayu salatin tu sali. Ayu salatin tu sali. Dia tanya awak solat apa ni. So, ni awak nampak tak perkataan ni? Semua orang sebut. As-subuh. As-subuh. Okay, as-subuh. So, subuh. Okay, you boleh tengok. Antum boleh tengok dekat buku teks tu. In the red color. Dia tanya, sama kan soalan ni? Sama tak? Sama. Salatin tu sali. Sama kan? So usalli solata as-subhi. Usalli solata as-subhi. Maksudnya I pray solat subuh. Okay, this one is same on how to do. You go to number one. Go to number one. Okay, you nampak antum nampak dalam picture tu az-zuhur. Maksudnya dia solat apa? Zuhur. Okay, so soalan dia ayu salatin tusalli. So nak cakap saya salat zuhur. Jadi usalli salata az-zuhri. Kan kita dah belajar zuhur tu az-zuhri. Jadi antum kena isi tempat kosong ikut apa yang dia solat, antum solat. Kalau zuhur, zuhur, ahzur, al-asr, wal-maghrib, wal-isya, al-maghrib. So isi tempat kosong. Yang ni az-zuhru. Tempat kosong, tengok picture tu. Dia solat apa. Faham? Ustazah bagi masa lebih kurang. Lama ya sikit Ustazah. Tak lah, Ustazah bagi masa 10 minit untuk buat. Okay. Ustazah yang pertama siap. Ustazah yang pertama sekali ni tulis subuh kan? Tak. Subuh tu contoh dia. Tulis apa? Tak, warna merah. Tulis Zohor. Tak arif dia tak fokus lah. Dengar sini, anak-anak, teacher explain balik. Tadi teacher dah beritahu maksud
Ni asubuh ni, asubuh. Gambar yang pertama asubuh, tapi tu contoh. Antum boleh tengok dalam buku tu, ayu salatin tusalli, tu nak cakap I pray salat subuh, usalli salata asubuh, asubhi, usalli salata asubuhi. Number one, bukan asubuh dah, number one is azuh, zuhur. Okay, ayu salatan tusalli, so usalli salata azuhri, kan? So you write, Antum write down the word azuhri here. Fahim Tom? Do you understand? Yes. Fahim Tom? Do you dekat dalam buku? Yelah. Isi je perkataan you solat apa. Antum solat apa? Azhar dah siap. Teacher tulis dekat yang warna merah ke? Tulis dekat. Sekejap. Dia tulis dekat sini. Ustazah dah. Ni, tulis yang isi tempat kosong. Isi tempat kosong. Kan dia ada dot-dot tu. Ustazah, deng. Ada dot-dot tu. Dah siap. Tu, Antum tulis. Ustazah dah siap. Good. Aim dan Ustazah. Okay. Dadan boleh semak. Ni, tulis perkataan ni. Nombor satu. Nombor dua, you buat sendiri sampai nombor seterusnya. Antum buat sendiri. Ni Ustazah tunjuk contoh je ni. Sampai al-maghrib. Ustazah kena. Okay, number dua, al-asr, and then al-maghrib, al-isha, and as-subuh. You write down. Dah siap? Hello. Sabar, yang dah siap tu tema. Dah siap. Check, spelling. Ada lagi kawan-kawan yang belum siap? Sekejap. Boleh check dulu spelling. Ya, saya baca dah. Okay, yang dah tu boleh tak tolong Ustazah? Ustazah nak ambil kedatangan sekejap. Ustazah, saya belum siap lagi. Apalah, buatlah. Ni dua apa? Dah. Halim. Okay.
Ustazah panggil nama. Naam. Yes. Afiq Khairullah. Naam. Naam. Iris Alisha. Naam. Naam. Aisyah Zahra. Naam. Aisyah Zayat. Naam. Naam. Aisyah Nabilah. Naam. Naam. Hadiah Arisa. Naam. Naam. Amni Fakiha. Naam. Naam. Oni. La. La. Ya. Alia Arisa. Naam. Minta Nu'iman. Naam. Naam. Dayana Kalisha. Naam. Fatnin Najina. Naam. Naam. Bida Raihan. Naam. Naam. Udail. Naam. Rafael. Yes. Naam. Ili Fateha. Naam. Muhammad Amir Ikhwan. Naam. Muhammad Hafi Anaki. Naam. Naam. Muhammad Naufal. Naam. Naam. Muhammad Ramadan. Naam. Naam. Yes. Abu Bakar. Naam. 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 Zarif. Yes. Raikal. Naam. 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 Ikhlas. La. La atau naam? Apa? Zarif Khairi. Zarif Khairi. Rashid Boss. Naam. Rifhan. Naam. Naam. Steph Raihan. Naam. Naam. Steph. Muhammad Zairif bin Khairi. Tia Naila. Naam. Wan Muhammad Syahid. Naam. Naam. The accent is on Oni, Oni and tak. Zarif Khairi. Ada tak nama yang saya tak sebut? Hmm. Ada ya? Sebutnya. Okey, yang lain-lain boleh continue dulu buat latihan yang Ustazah sudah. Ya, habis. So, boleh semak dah siap dah? Ya, ya dah semak dah siap. Ya, semua dah siap Ustazah. Okey, jom. Dah siap. Cek dah buat kata. Okey, number one, tadi Ustazah dah bagi tahu. Contoh dia, I use salatin to sali. So, how can we say in Arabic, I pray solat zuhur? Usalli. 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 Solata. Usalli. Solata. Az-zuhri. Okay. Betul. Siapa nak jawab soalan Ustazah? Ayu solatin tu soli. Siapa nak jawab? Dah siap tu. Aisyah Nabilah. Ni abang saya yang angkat tangan. Abang awak? Abang nak jawab tak? Abang nak jawab. Abang nak jawab. Abang jawab. Siapa abang awak? Abang Aisyah. Aisyah, awak lah. Awak ada Aisyah ke? Aisyah fokus in the class. Okay, number two. Siapa nak jawab? Number two. Ayah dah siap lah ni. Siapa dah siap? Aisyah dah siap belum? Tu. Okay. Aisyah Zahra. Saya nak pergi tandas. Aisyah Zahra. Ya, ya, Rifan. Aisyah Zahra finish? Yes. Okay, number two, can you answer the question number two? Usalli. Ustazah dah siap. Ya, Zari dah awak mesti. Usalli. Usalli. Ini. Salah. Okay,
Al-Isyak. Al-Isyak bukan, nama tu bukan Al-Isyak tapi Al-Asr. Al-Asr. Solat apa? Al-Asr solat apa? Asar. Asar sayang. Okay, ni nampak tak kat sini Al-Asr? Seusali salata Al-Asr. Aisyah tulis yang ni ke? Apa? Aisyah tulis Al-Asr ke Al-Isyak? Al-Asr. Okay, so the spelling is Al-Asr. Okay? Yes. Number three. Zarif, ayu salata tusalli? Nah, you mute. Usalli salata al-maghrib. Okay, good. Your answer is correct. Usalli salata al-maghrib. Okay, I think that's all for today because we are running out of time. We'll meet you again in the next class. Okay, syukran jazilan. Thank you very much. Syukran jazilan. Okay, siaman. Syukran. Syukran. Okay, syukran jazilan. Syukran jazilan. Ada assistant, siapa assistant? Iris. Ah, syukran. Syukran jazilan ya Ustazah Azlina. Syukran jazilan ya Ustazah Azlina. Syukran jazilan. Ma'asalamah walaikum. Okay, bye. Bye. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum. Bye, teacher. Bye, Ustazah. Bye. Bye. See you tomorrow. Tomorrow.